Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini bersama lagi dengan sejarah Cikgu Ida berkaitan dengan sejarah tingkatan 5 bertajuk Bab 8 Membina Kemakmuran Negara. Jom kita belajar sejarah bersama dengan Cikgu Ida. Subtajuk yang akan cikgu kongsikan hari ini ialah berkaitan dengan tajuk 8.5 Pencapaian Dasar Ekonomi Baru dan Dasar Pembangunan Nasional. Standard pembelajaran yang ingin cikgu capai ialah pelajar dapat merumus pencapaian Dasar Ekonomi Baru dan Dasar Pembangunan Nasional. Secara umumnya, pencapaian Dasar Ekonomi Baru dan DPN merujuk kepada dua aspek, iaitu merangkumi aspek sosial dan yang kedua, aspek ekonomi. Pencapaian dalam aspek sosial merangkumi beberapa perkara, iaitu pertama, penurunan kadar kemiskinan yang berlaku di negara kita. Kedua, peningkatan kualiti hidup rakyat negara kita. Ketiga, munculnya golongan pertengahan. Keempat, munculnya masyarakat perdagangan dan perindustrian dari kalangan golongan bumi putera. Seterusnya, berlaku pembangunan dalam aspek pendidikan, pengangkutan dan perhubungan. Yang terakhir, berlaku perkembangan wilayah. Kita lihat satu persatu. Penurunan kadar kemiskinan. Usaha kerajaan yang mempelbagaikan kegiatan ekonomi telah membuka peluang pekerjaan dan menambah pendapatan isi rumah yang melibatkan semua kaum. Rakyat mendapat kemudahan awam yang dapat meningkatkan taraf dan kualiti hidup. Keperluan tenaga kerja juga telah mengurangkan masalah pengangguran dan kadar kemiskinan rakyat melalui pelaksanaan Dasar Ekonomi Baru menyebabkan kadar kemiskinan berkurang daripada 49.3% pada tahun 1970 kepada 17.1% 1990. Pelaksanaan ini diteruskan lagi dengan pencapaian DPN yang mengurangkan kadar kemiskinan kepada 7.2% pada tahun 2000. Aspek yang kedua ialah peningkatan dari segi kualiti hidup. Pertumbuhan ekonomi dan peningkatan pendapatan menyebabkan kualiti hidup rakyat meningkat. Aspek peningkatan tahap kesihatan rakyat juga semakin baik, termasuklah aspek pendidikan, pemilikan barang keperluan asas dan penyediaan infrastruktur. Kualiti hidup inilah yang membawa kepada kesejahteraan rakyat dan kemakmuran negara. Aspek ketiga ialah kemunculan golongan pertengahan. Persoalannya, siapakah golongan pertengahan? Golongan ini terdiri daripada golongan profesional, pemodal, teknikal, pentadbiran dan pengurusan. Berlaku perkembangan ekonomi yang menyebabkan bidang kerja meningkat. Antaranya seperti jurutera, arkitek,
doktor dan pensyarah, sehingga membawa kepada munculnya kesan daripada peningkatan taraf hidup rakyat. Mereka juga memberi sumbangan yang besar kepada pendapatan dan kemakmuran negara. Aspek yang keempat berkaitan dengan munculnya masyarakat perdagangan dan perindustrian dalam kalangan golongan bumiputera. Golongan ini telah membentuk kelas bumiputera komersial. Antara tokoh yang terlibat seperti Tan Sri Muhammad Effendi Norwawi merupakan ahli perniagaan, diikuti oleh Tan Sri Mustafa Kamal merupakan tokoh hartanah. Manakala Tan Sri Syed Mokhtar Al-Bukhari merupakan tokoh korporat dan Tan Sri Azman Hashim merupakan tokoh perbankan. Mereka ini memberi faedah kepada peningkatan taraf hidup golongan miskin dengan menawarkan pekerjaan dalam syarikat dan industri mereka. Aspek yang kelima, berlakunya pembangunan dalam bidang pendidikan. Pembangunan ekonomi memerlukan tenaga kerja mahir yang berpendidikan. Selepas tahun 1990, berlaku pertumbuhan institusi pendidikan sama ada di bawah kelolaan kerajaan maupun swasta. Muncul graduan-graduan dalam bidang sains, teknologi dan teknikal. Permintaannya juga adalah tinggi dalam bidang perindustrian dan ekonomi. Malah pendidikan tinggi dapat memperbaiki taraf hidup rakyat Malaysia. Antaranya ialah seperti penubuhan UTM dan Universiti Teknologi Petronas. Manakala dalam aspek pengangkutan dan perhubungan juga berlaku pemodenan dari aspek pengangkutan awam. Pelaburan dibuat oleh pihak kerajaan dan swasta dalam bidang pengangkutan bagi memenuhi keperluan perindustrian dan perdagangan. Jaringan sistem jalan raya, pengangkutan udara, kereta api dan pelabuhan yang moden merancakkan aktiviti ekonomi negara termasuklah ke kawasan pedalaman. Sistem pengangkutan juga memudahkan proses integrasi antara penduduk di semenanjung Malaysia dengan Sabah dan Sarawak melalui penerbangan MAS, perkhidmatan monorail dan LRT serta perkhidmatan Lebuh Raya Pantai Timur 2. Aspek yang ketujuh berkaitan dengan pembangunan wilayah. Perkembangan ekonomi menyebabkan munculnya beberapa bandar baru, antaranya melalui projek Felda Segitiga Jengka telah menubuhkan Bandar Tun Abdul Razak pada 7 Julai 2011. Nama Segitiga Jengka merujuk kepada tiga daerah iaitu Temerloh, Maran dan Jerantuk. Terdapat pelbagai kemudahan disediakan seperti hospital, bank, institusi pendidikan seperti Universiti Teknologi Maran, stadium mini, pusat perniagaan dan taman tema air jengka. Terdapat juga kilang beroperasi di kawasan tersebut. Beralih pula kepada pencapaian dalam aspek ekonomi. Merangkumi tiga perkara iaitu perindustrian berteknologi tinggi,
Kedua, kawasan perindustrian baru. Dan yang ketiga, kenderaan buatan Malaysia. Kita lihat dulu aspek yang pertama. Perindustrian berteknologi tinggi merupakan industri berat yang bertujuan memperkukuhkan asas perindustrian negara dan menambahkan kemahiran rakyat dalam bidang teknologi yang lebih tinggi. Ianya melibatkan penggunaan jentera moden yang memerlukan kemahiran yang tinggi dan modal yang besar, seperti The Heavy Industry Corporation of Malaysia Berhad, iaitu HICOM pada tahun 1980, dan projek-projek mega, antaranya seperti projek membaiki kapal di Pasir Gudang, Johor, Petronas Cari Gali dan satelit komunikasi. Kedua, berkaitan dengan tertubuhnya kawasan perindustrian baru. Rasional pembentukan kawasan ini ialah kerana berdekatan dengan sumber bahan mentah, infrastruktur dan bekalan buruh yang mencukupi. Kesannya membantu kepada pembangunan ekonomi di kawasan sekitar dan menambah pelaburan modal dari dalam dan luar negara. Terdapat tiga kawasan perindustrian baru yang dikenali sebagai estate perindustrian, dibangunkan oleh Perbadanan Kemajuan Ekonomi Negeri, pihak berkuasa pembangunan wilayah dan pihak swasta. Ianya menyediakan bandar terancang yang meliputi kawasan perumahan, pusat perniagaan dan perindustrian serta pusat rekreasi. Kedua ialah Taman Teknologi Perindustrian yang merupakan pusat penyelidikan dan pembangunan industri di bawah kawalan Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi Malaysia. Kementerian juga menjalankan penyelidikan dan inovasi bagi membangunkan teknologi perindustrian. Ketiga ialah Zon Perindustrian Bebas yang merujuk kepada kawasan perdagangan yang diberi pelepasan cukai atau tarif sebagai insentif kepada sektor perdagangan. Tujuannya adalah untuk menarik pengusaha melabur dan merangsang ekonomi di kawasan sekitar. Malah kawasan ini juga digunakan oleh syarikat multinasional seperti Saindabi Berhad, Asia Group Berhad dan Proton Holding Berhad. Yang terakhir, pencapaian dalam aspek ekonomi ialah merujuk kepada kenderaan buatan Malaysia. Penubuhan HICOM dan Kajian Dasar Perindustrian Malaysia pada tahun 1983 telah menggalakkan pertumbuhan industri kereta dan motosikal buatan Malaysia. Antara contohnya ialah perusahaan automobil nasional Proton dan Perodua, termasuklah motosikal dan enjin nasional Sendirian Berhad iaitu Modinas. Dan kesannya ia telah membuka peluang pekerjaan, meningkatkan pendapatan rakyat dan taraf hidup masyarakat di Malaysia. Sebagai rumusan, secara umumnya, kegiatan ekonomi meningkatkan interaksi antara pelbagai kaum di Malaysia dan menyumbang kepada perpaduan kaum dalam masyarakat. Sepanjang tahun 1970 hingga tahun 2000, ekonomi Malaysia mencatatkan prestasi yang membanggakan. Pertumbuhan pesat ekonomi Malaysia berjaya mengurangkan kadar kemiskinan dan meningkatkan taraf hidup rakyat di negara kita.
Sebagai pengakhirannya, cikgu menyediakan latihan pengukuhan kepada pelajar untuk pelajar mengulang kaji tajuk 8.5. Sebagai pengakhirannya, ingin cikgu mengucapkan sekian terima kasih dan kita akan berjumpa lagi untuk siri video yang seterusnya. Jangan lupa subscribe, like, share and comment channel Sejarah Cikgu Ida. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan terima kasih.